Untuk saya, pelajaran itu adalah penting lah sebab ia adalah platform untuk membina ilmu. Sebab ilmu takkan luput lah. Ilmu and duit, ilmu is much better lah because duit mana-mana boleh dapat. Bila lepas NS kan, nak pergi balik ke sekolah, seorang pelajar tak ada pendapatan yang tetap. Itu yang saya cari macam kerja part time sikit lah, macam Foodpanda gitu. Yang rasa tersekat dan susah tu ialah bila saya sebagai pelajar kena ada duit sendiri dulu. Apabila compulsory untuk pergi ke overseas study lah. So satu bulan lebih tu memang duit tu perlu ada lah untuk ke sana. AMP tolong dari segi kewangan. Alhamdulillah rasa lega sikit lah. Ada sikit wang untuk cover juga wang belanjaan di sana di bila saya overseas trip saya. So lepas dapat tahu yang AMP berikan pertolongan kepada saya pun dengan tidak melengah masa, saya bilanglah adik saya lah sebab dia pun sedang belajar kat SIM. Dia lebih memerlukan lah sebab dia harus bayar bil sekolah tu semua. Dan alhamdulillah dia pun dapat juga. Harapan saya untuk masa depan ialah untuk rasa lebih happy lah, lebih happy, rasa lebih stabil lah dalam aspek-aspek lah, iaitu dalam segi kewangan, kehidupan, untuk cuba sedaya upaya lah. Jangan cepat menyerah diri lah. Walaupun situasi agak down atau agak negatif kan, menumpukan apa-apa tenaga yang anda ada atau emosi yang ada terhadap apa yang penting dalam hidup.